cari bola. Nol, nol. Tidak sampai, 1-0. Poin 2-0. Wah, awas sama. Satu, dua, pindah bola. Pindah bola. 3-1. Poin 4-1. Poin 5-1. Poin 6-1. Poin 7-1. In. Poin 8-1. Out. 9-1. Out. 10-1. Ayo satu. Pindah bola. 2-10. 2-10. Tidak sampai. Pindah bola. 11-2. 11-2. Poin 3-11, pindah bola. In, poin 4-11. Pindah bola. 12-4. Poin 13-4. Tidak sampai. Poin 14-4. Love all. Poin 1-0.
In. Pindah bola. Satu sama. Out. 2-1. In. 3-1. Pindah bola. 2-3. In. Pindah bola. 4-2. Tidak sampai. Pindah bola. 3-4. Poin. 5-3. Mas, tali sepatu. 5-3. Poin. 6-3. Pindah bola. 4-6. Poin. 5-6. Out. Poin 6 sama. In. Poin 7-6. Pindah bola. 7 yang sama. Poin 8-7. Poin 9-7. Poin 10-7. In, pindah bola. 8-10. Out. Pindah bola. 11-8. Pindah bola. 9-11. Pindah bola. 12-9. Pindah bola. 10-12. Pindah bola. 13-10. Poin. 14-10. Mantap.
Pindah bola. 11 14 Pindah bola. 12 14 15-12. Thank you, bro.